Jadi kita ada komen daripada Ibu Kimi. Memang wajib ada, dia taklah sapu terus baik. Tapi kalau guna memang bantu. Selalunya anak saya hari ketiga batuk semua dah nampak kurang. Memang guna kena kerap dalam sehari tu. Jadi ini adalah antara feedback daripada Ibu Kimi kita lah kan. So kita punya minyak rebas ni memang kita tak cakap terus sapu baik semua. Tidak. Dia ada ambil masa yang lama, ada yang masa sekejap. So sebab itulah kita kena ada usaha sikit untuk kerapkan buat sapuan. Barulah efek dia akan cepat. Jadi itu kalau korang nak dapatkan efek yang sama, korang kena cuba buat sapuan minyak rebas mak sekerap yang mungkin.